Hai, Assalamualaikum semua. Nama saya Faisal Mustaffa dan saya seorang PADI Course Director. Dalam video ini saya akan membincangkan salah satu bahagian dalam dive theory iaitu Decompression Theory dan ERDPML. Tonton video ini sampai habis. Jangan lupa untuk subscribe kepada YouTube channel ini, tekan like, tekan share dan tinggalkan komen sekiranya anda ada sebarang pertanyaan tentang apa yang saya dan Divemaster saya membincangkan dalam video ini. Okey. Sekarang sebelum kita pergi kepada ERDP, kita mesti faham ataupun belajarlah bagaimana kenapa kita belajar RDP ni. Macam Nas tadi, mula-mula tadi dia tanya ini untuk apa. So inilah objektif dia, untuk teori untuk mengetahui decompression. So dalam video ni ataupun dalam hari ini kita akan belajar what is the basic structure and operation of the Haldanian decompression model, for whom was the recreational dive planner developed and how was it tested. Why do you need to know your approximate altitude when diving, and how do dive computers apply decompression models to provide more non-stop dive time? So ini adalah perkara-perkara yang bila diver-diver anda bertanya apa benda RDP ni, macam mana dia kira, inilah pengetahuan yang anda perlu tahulah. Buka muka surat 554 dalam ensiklopedia. Dalam muka surat 554, 555, 556, dia menceritakan sebagai macam sejarah lah bagaimana siapa yang orang yang asal yang kemukakan teori-teori untuk menyelesaikan masalah decompression ni. Nama dia Haldanian. Virtually all dive tables and dive computers calculate no decompression limits and decompression stop based on a Haldanian decompression model. So, masa kita open water, kita belajar table. Lepas tu, sekarang ni dalam peringkat Divemaster, kita belajar menggunakan ERDP, Electronic RDPML. Dan ini adalah berpunca daripada orang tua ni lah. Nama dia John Scott Haldane, experimented and produced his original model and tables in 1906. Okay. So maklumat lanjut tentang Haldanian ini boleh dapat dalam ensiklopedia lah. Haldanian suction model based on at depth, nitrogen pressure in breathing air is higher than in the body. So nitrogen dissolve into body tissues. Faham tak ni? Di kedalaman, nitrogen yang kita bernafas ni akan serap masuk dalam body tissue. Dekat ambient ni pun ada juga nitrogen, tapi nitrogen tu tidak serap. Bila orang cakap kita ni mana tank oksigen, itu bukan tank oksigen, kan? Itu cylinder tank. Cylinder tank tu bukan oksigen, dia 21% aja oksigen, yang lain tu nitrogen. Macam ni lah ambient ni. Tapi dalam udara yang kita bernafas ataupun sedut sekarang ni, dia tidak masuk ke kita punya body tissue. Apabila kita bernafas melalui tangki dan underwater bersama tekanan, nitrogen yang kita sedut tu akan serap masuk dalam body tissue. Given enough time, the body will saturate and absorb no more nitrogen at the depth. During ascent, nitrogen pressure in the body is higher than the surrounding pressure, causing tissues to release nitrogen. Maknanya apabila kita naik shallow, nitrogen yang dah absorb dalam body tissue kita akan release. Sebab itulah kita digalakkan untuk buat 5 meter safety stop. Sebab pada waktu itu nitrogen yang masuk dalam tisu tu akan release dengan cepatnya. So now you can explain to your divers
Dan kenapa kita kenapa bukannya wajib, kenapa selamat kita buat safety stop ni untuk riliskan nitrogen yang dah absorb dalam body tissue, dan pada kedalaman yang cetek ataupun shallow dia akan dissolve dengan cepat. Okey, Haldane ni pun mendapat atas kajian dia lah. Dia punya rumusan adalah difference between dissolved nitrogen pressure at surrounding pressure is called pressure gradient. On ascent, tissue can tolerate some gradient without causing decompression sickness. Pressure gradient ni adalah difference di antara dissolved nitrogen pressure dan surrounding pressure. Itu adalah pressure gradient. Perbezaan di antara nitrogen yang keluar daripada badan kita dan surrounding pressure. If gradient exceed acceptable limit, bubbles can form which could result in DCS. Kalau kita belajar masa fisiologi, bubble dia panggil nitrogen bubble tu kan. Ini adalah apabila gradient pressure ni melebihi acceptable limit. Maknanya dia dah berkumpul dan dia dah force untuk dah terlalu banyak dia nak keluar daripada badan kita tu melalui rongga-rongga kulit. Macamlah nanti kalau kita bincang dia ada kena-mengena dengan fizik juga, macam botol Coca-Cola yang kita goncang. Dia nak keluar, bubble tu nak keluar. Samalah. Okey. Dekat sini berlakunya keadaan itu adalah pressure gradient. So nampak tak pertalian fizik, fisiologi dan decompression theory. DCS can be avoided by keeping gradient within acceptable limit. So kalau kita stay dekat kita punya limit, benda ni insya-Allah tidak berlaku. Okay? Alright. Haldane ni pun discovered that different body tissues absorb and release nitrogen at different rate. Okay? Nitrogen masuk pada kadar yang berbeza pada kedalaman. Okey, lebih dalam, kita pergi masuk dalam air, tekanan lebih meningkat, lebih cepat nitrogen tu absorb. Okey, itu dia punya rumusan. So, Haldane ni untuk bagaimana kita memahami teori Haldane ni, dia bagi tahu dan badan kita ni terbagi kepada 14 kompartmen. Each compartment was assigned half time in minutes ranging from 5 to 75 minutes. Okey, cuba tengok muka surat 558. Nitrogen loading into a 5-minute compartment during 15 minutes at 30 meters. Kita tengok figure 1 dululah. Kita tengok figure 1 dekat atas sekali, penerangan dia. The 6 compartment in the US Navy models have half time. 5, 10, 20, 40, 80. Kali 2, bertambah, double. 5 kali dia 10. 10 kali 2, 20. Dia bertambah double. Dalam 5 minit pertama, dia dah 15/50 nitrogen dah masuk loading. Tetapi dalam 10 minit, dia dah masuk double. Kita tengok pula slide saya ni, each compartment was assigned a half time in minutes ranging from 5 to 75. Modern models range from 3 to more than 600 minutes. Haldane ni dia kata half time that represent how fast it absorb and release nitrogen when the depth changes. Okay, half time is the time it takes a compartment to go from its starting tissue pressure to half equilibrium saturation with the new depth. Maknanya dalam sehingga dia menjadi tepu. Maknanya nitrogen tu dah masuk, dah penuh dah dekat badan kita, dah sampai tepu tau. Dah tepu. So masa itulah kita
akan mengalami decompression. Okay, to understand half time, imagine opening a full scuba cylinder all the way without regulator on it. Kita buka scuba cylinder tu. Tak ada regulator. So pressure akan keluar. So apabila dah nak habis, dia punya pressure tu akan mula dia kuat. Lepas tu dia keluar lagi tapi dia slow, makin lama makin slow. Betul tak? The flow slows down until eventually the last trickle of air escape with a long drawn on hiss that seems to go on forever. Tak habis-habis, dia slow je. Maksud dia, after the first half was gone, the first half of what was left vented much faster than the second half. First half, dia akan keluar laju. The second half, dia akan keluar sikit. Maknanya, first half tu, separuh tangki tu dia akan keluar dalam katalah 10 minit dah habis tangki. Patutnya, 10 minit, kosong lah. Kan? Tapi tak berlaku. Dia 10 minit dia habis separuh. Tapi 10 minit dia tak habis separuh. Dia tak habis semua. Dia habis berapa banyak aja. So dia akan take forever untuk habiskan betul-betul kosong. Berapa lama yang betul-betul dia habis? Inilah dia. First half dia habis 50. Untuk lagi separuh tangki tu nak habis, 6 kali ganda. Baru habis separuh tu. 6 kali lama. Bermaksud, half of the potential nitrogen absorption or release is reached in 1/2 time. Lagi separuh, 2 half time, separuh 1/6. 1/6 maknanya 6 kali ganda baru dia habis kosong. 75% dia cuma habis banyak ni je, 1/6 lah. 15%. Untuk memahamkan lagi, how many half time is this time? People sometimes confuse half time and elapsed time. Remember that elapsed time is the total time we are talking about. Okay, katalah 10 minit, 20 minit tangki ni habis kosong. Tak, itu elapsed time. Okay, we are talking about a half time, the increment. The elapsed time divided by the half time is the number of half time for that compartment. Okay, terangkan lagi. For example, let's suppose a dive is to given depth for 60 minutes. Kita plan kita punya dive 60 minit. How many half time is that for a 5-minute tissue, a 10-minute tissue and 20 minutes tissue? Apa yang berlaku pada 10 minit pertama, 5 minit pertama, 10 minit kedua dan 20 minit terakhir. Pada 5 minit yang pertama, 60 minit dive time kita divided by 5. Maknanya 12 half time. 10 minit tissue compartment is 6 half time. Untuk 20 minit tissue compartment, 3 half time. Dia ni cakap pasal half time lah. So kalau kita baca slow-slow, when you have time, the independent study kan, baca part ni je. Baca berulang kali, apa maksud half time ni? Then you will understand. Okay, since 6 half time equilibrates the compartment for a given pressure, both the 5 and 10 minutes compartment are saturated. The 20 minutes compartment is 87.5% equilibrated. 3 half time. Bermaksud dekat sini, kalau kita 5 minutes ni, 12 half time, dia dah saturated, dia dah tepu. Dia dah tepu maknanya kita decompression. Kalau kita at 10 minutes, tissue, 6 half time, decompression. At 20 minutes tissue compartment, 3 half time, kita dah decompression. Now let's look at what is M value. Beside half time,
Each compartment is Haldanian model differs in the maximum amount of theoretical nitrogen supersaturation it can tolerate without excessive risk of DCS. According to the model, if all the compartments have less inert gas supersaturation than their respective limit, then a diver can surface with low DCS risk. Bermaksud dekat sini, M values ni adalah satu peringkat di mana body kita sebelum sampai supersaturation, kita masih boleh lagi tolerate dengan kandungan nitrogen tu. Dia panggil M values. Walaupun kita dah tepu, tetapi body kita masih boleh tolerate dengan kandungan nitrogen. So, kita boleh surface with low DCS risk. Kita less risk lah untuk dapatkan DCS. Dia panggil apa M values. Tahap yang kita boleh tolerate lagi body kita. For recreational divers using computers, when any compartment reaches its maximum limit, the computer says 0 non-stop time remaining and it's time to go out. Nanti kita akan bincangkan bagaimana komputer pula tolerate atau menggunakan Haldane ini untuk kira kita punya dive tu. Sama ada time to go up or kita perlu buat kita dah reach kita punya decompression. Dia panggil M value ni is maximum value. Okay. Lebih daripada maximum value, kita akan berpotensi untuk kena DCS lah. Short half time have high M values. They tolerate a lot of excess gas. Slow ataupun long half time compartment have lower M values. They tolerate less excess gas. On deeper dive, the fast compartment take in gas rapidly and reach their M values sooner. Kalau kita pergi lebih dalam, kita akan M values kita lebih cepat. Okay, kita tengok figure 4 dalam buku page 559. Unallowable nitrogen loading. Unallowable, dah tak boleh masuk lagi nitrogen tu, dah tepu. Super saturated. Okay. Depth 5 meter, kita pergi 10, 20, 40, 80, 120. 120, kita masuk sekejap je. Dia dah tak boleh dah masuk nitrogen tu lagi dah. And values dia nampak lebih pendek. Sekejap je kau dah sampai super saturated. Unallowable nitrogen loading. Page dekat slide anda sama dengan page figure 4. This is why from a model perspective, deeper dives have shorter no-stop limit than shallower dive. Dalam open water, kita tengok no-stop time kita berapa lama. Lebih dia punya soalan macam apa yang kita perlu tahu dalam open water tu. The deeper we go, the shorter no-stop time. Kan? Itu open water je. So inilah explanation dia. Because we have reached the supersaturated, we have reached the M values. Sebab M values tu akan lebih fast, lebih cepat sampai at the deeper depth. Using Haldane models, it is possible to determine no stop limit and deco stop for first and repetitive dive. This is done by calculating the theoretical inert gas that each compartment absorbs during the dive and keeping the diver with M value for surface for no stop diving or determining the deco stop for tag diving. During stop and between dive, the model is used to determine the theoretical release of inert gas. So the application ni ataupun model ni hanya digunakan untuk mengetahui lebih dalam kita pergi, lebih kurang menjadi pendek no stop time kita. Okay, dive computer pula macam mana dia kira? Real time. Updating is predictions based on the depth and time of your actual dive profile. Dive table use the same type of models. Table simply apply it more closely because they cannot update moment by moment. Dia dah, kalau misalnya kalau kita ikut table ni, kita pergi kedalaman 12 meter, berapa kita punya
bottom time kita. Maknanya kita pergi terus ke bawah. Tapi secara praktikalnya kita pergi 8, 12, kita stay dan kita pergi 12. Baru kita naik macam tu. So benda ni cerita seolah-olah kita pergi 12, kita naik atas. Tak apply lah, tak praktikal lah. So dive komputer kita 8 dia dah kira. Dia turun lagi 10, dia kira lagi. 12 dia kira lagi. Naik, kira lagi, dia kira lagi. Mati level macam tu. Real time. In discussing the decompression theory, it is easy to start confusing when the human body does what Deco model does. Decompression models are just that, models. At some point, all models depart from reality. Fortunately, they don't have to be perfect to be useful for substantially reducing the risk. But some risks always remain decompression sickness. Setiap badan kita mempunyai kapasiti ataupun kebolehan yang berbeza-berbeza. Ini hanya satu model untuk kita menjadi panduan saja. Macam aku boleh tahan kurang, macam Mazuki dia boleh tahan lama, tak deko-deko pun. Okey, tetapi ini adalah satu secara realitinya kita mempunyai kebolehan paru-paru yang berbezalah, keupayaan yang berbezalah. Sebab itulah PADI cakap walaupun kita dive dekat satu level yang masih dalam no decompression, buat je lah 3 minit tu safety stop. So dia dah program dalam dive komputer tu. Kita ikut je lah. Walaupun kita kalau kita naik selonong pun kita selamat sebab kita within the no decompression limit. Tapi kita tak tahu kita punya kapasiti kebolehan paru-paru kita berbeza dengan masing-masing kawan-kawan kita. Ni kita dah bincang kan? Kita dah bincang pasal M values tadi. NDL masa kita belajar masa open water, advanced open water, deep dive, lepas tu kita belajar masa rescue. Tetapi M values tidak disebut dalam peringkat-peringkat itu. M values ni adalah disebut ataupun kita belajar linkage dia dengan NDL masa dah peringkat Divemaster and above. Kita pergi kepada Roger. Roger ni pula daripada decompression theory tu, dia lah yang createkan recreational dive planner yang ini. So sebelum keluarnya recreational dive planner ni, US Navy, untuk kegunaan US Navy lah, macam mana kita nak baca. Macam Zila kan, dia pergi ke chamber. Doktor-doktor dekat chamber tu mengikut table US Navy untuk ketahui Zila punya peringkat decompression macam tu. So yang macam mana dia kata 2 minggu tak boleh dive. Kenapa? Mana dia datang 2 minggu tu? Macam mana dia dapat 2 minggu tu? Dia merujuk kepada US Navy table dive plan. Okay. Lepas tu yang ini dah lebih recreational ni, lebih tidak tepat tapi berasaskan daripada US Navy lah keluarkan RDP ni. Okay, nama dia Dr. Ray Rogers pada tahun 1980. Proposed that repetitive diving could be based on a faster half time, 60 minutes instead of the US Navy 120 minutes. Okay, untuk US Navy dia menggunakan 120 minit half time. 120 minit saturated. Tapi dalam RDP 60 minit sudah. Macam tu. So maknanya US Navy punya table tu lebih detail. Dia menggunakan 120 minit half time.